tidak wujud sikap touch and go dalam pelaksanaan program pemerkasaan keluarga dan community face bagi memperkasa keluarga dan community menteri pembangunan wanita keluarga dan masyarakat datuk seri rohani abdul karim berkata community yang terlibat akan dibimbing kira-kira setahun dalam melaksanakan pelbagai program berasaskan keperluan sebenar atau masalah setempat yang dikenal pasti tambah beliau lagi komuniti mendapat bimbingan secara berterusan daripada lembaga penduduk dan pembangunan keluarga negara LPPKN dalam melaksanakan program intervensi setelah program intervensi dijalankan kaedah penilaian yang bersesuaian akan dilaksanakan di komuniti tersebut bagi mengukur keberkesanan intervensi yang dilakukan. Dia telah menerangkan sebab soalan pertama daripada Yang Berhormat Sekijang mengenai face, ringkasannya face dalam bahasa Inggeris adalah family and community empowerment. Jadi face ini adalah sesuatu yang kami telah mulakan tahun ini dan kita memilih 14 community sebagai uh, macam perintislah permulaan di mana pendekatan yang digunakan oleh Face adalah kita bukan membuatkan secara touch and go sebab saya guna perkataan touch and go tetapi kita membuat uh, macam kita membuat pengukuran bila kita masuk ke dalam sesebuah komuniti kita membuat pengukuran dari segi kesejahteraan keluarga. Datuk Sri Rohani menjelaskan kepada wartawan RTM selepas sesi waktu pertanyaan Menteri MQT. Beliau berkata penilaian program tersebut penting bagi membantu anggota keluarga lain dalam komuniti tersebut menyelesaikan masalah setempat seperti masalah kebersihan, kekeluargaan dan hubungan dalam komuniti. Program Face merupakan satu program yang dilaksanakan melalui kaedah komprehensif dengan mengenal pasti keperluan setempat dan tahap kesejahteraan keluarga di komuniti yang dipilih. Penutupan cawangan-cawangan bank perdagangan dan berkonsepkan Islam di Malaysia tidak menyebabkan berlakunya krisis ekonomi kerana ia hanya satu bentuk penyusunan semula strategi perniagaan. Jelas Simbalan Menteri Kewangan Datuk Arman Aziz, penutupan cawangan-cawangan bank tersebut dibuat dengan mengambil kira pertimbangan dari sudut komersial dan persaingan daripada bank-bank lain. Beliau menjelaskan berdasarkan unjuran ekonomi ia mampu berkembang sebanyak 4 hingga 5 peratus sebanyak 63 cawangan ditutup tahun ini melibatkan 58 bank perdagangan dan 5 bank berkonsepkan Islam berbanding 43 cawangan tahun lepas merangkumi 32 bank perdagangan dan 11 bank berkonsepkan Islam Dewan turut dimaklumkan bagi 6 bulan pertama tahun ini seramai 1425 pekerja bank telah diberhentikan melalui skim pemisahan sukarela ah uh, mutual separation scheme tersebut dan uh, dari segi kesan kepada ekonomi sebenarnya untuk keseluruhanlah kita nak sebut agak sukar nak di quantify tapi untuk contohnya bank yang uh, ditutup di satu-satu kawasan itu saya kira aktiviti ekonomi berterusan uh, melalui pelbagai transaksi di bawah sama ada bank lain ataupun juga menggunakan akaun bank yang sama tetapi di cawangan yang lain ataupun cawangan baru Sehingga suku ketiga tahun ini pula terdapat 137,000 pekerja bank di seluruh negara. Beliau menjawab soalan tambahan wakil Amanah Kuala Krai, Dr. Muhammad Hatta Mat Ramli. Antara rasional tindakan penutupan cawangan bank termasuk transaksi yang ada, penggunaan perbankan elektronik, pengurangan penggunaan kaunter dan kekurangan keuntungan cawangan bank yang sukar diakses selain saingan dari bank-bank lain. Penambahbaikan liputan 3G melalui pembinaan menara komunikasi baru dan penaik tarafan di menara-menara sedia ada di kawasan luar bandar kini sedang giat dilaksana. Sehingga kini sebanyak 2,963 lokasi telah berjaya diaktifkan di seluruh negara dengan perkhidmatan jalur lebar mudah alih 3G sejak 2010. Selain itu, tambahan 1,008 buah lokasi sedang dalam pelaksanaan di seluruh negara dan dijangka siap secara berperingkat sehingga akhir 2017. Bagi Sabah sebanyak 654 buah menara telekomunikasi telah dinaik taraf dengan liputan 3G, manakala sebanyak 226 buah menara telekomunikasi lagi sedang dalam proses penaik tarafan. Apabila kita ingin melaksanakan uh, penaik tarafan ataupun pembinaan menara menara baru, antaranya yang saya boleh sentuh iaitu misalnya kalau kita ingin menubuhkan jalur lebar berkelajuan tinggi high speed broadband dengan izin antara cabarannya itu dari segi kelewatan mendapatkan kelulusan daripada pihak PBT dan juga kadang-kadang ada pelaksanaan syarat-syarat baru oleh pihak JKR. Yang kedua sekiranya ia melibatkan bangunan dan sebagainya, kebanyakan bangunan, -bangunan lama itu masih menggunakan kabel ataupun wire jenis copper dan ini yang menyebabkan uh, uh, pelaksanaan itu mengambil masa. Beliau menjawab soalan wakil BN Kinabatangan Datuk Bung Mokhtar bin Radin. Bagi liputan jalur lebar mudah alih 4G pula, pelu peluasan liputan kini sedang giat dilaksanakan di seluruh negara dengan tumpuan di bandar-bandar utama, kecil dan pertengahan. Sehingga kini peratusan liputan populasi 4G telah meningkat kepada 63% dan usaha ini akan terus diperluas ke kawasan lain termasuklah ke kawasan luar bandar secara berperingkat sehingga tahun 2020.